Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'al huda wa wala. Kita di ayat 8. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum. 7. Ayat itu. Okey. Kita pergi ayat 8. Kita baca daripada fa'amma in kana minal muqarrabin ya. Okey. Itu kan? Fa'amma in kana minal muqarrabin. Okey, alhamdulillah. Baik, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'amma in kana minal muqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana minal mukadzibin وتصلية جحيم. إن هذا لهو الحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم. Baik, alhamdulillah pertama sekali pihak masjid yang tim pengurusan yang saya hormati kasihi. Seterusnya lah semua rakan-rakan saya, sahabat-sahabat, keluarga saya, adik-beradik saya yang bersama dalam pertemuan kita pada setiap Rabu, dan yang bersama alhamdulillah ya, yang tak bersama mungkin ada masalah pengujuran atau ya. Ya, semoga sihat, afiat selalu, amin ya rabbal alamin. Baik, kita nampaknya berada di penghujung perbincangan daripada suratul Waqi'ah dan saya nak pakai terjemahan yang kita ambil terjemahan yang okey, yang ada terjemahan dulu ya. Terima kasih. Okey, kita tengok pada ayat tadi mana? Fa'amma ya. Fa'amma ayat 8 fa'amma. Okey, fa'amma in kana ya, fa'amma in kana, adapun, maka adapun ya. Dan dalam terjemahan ini dia terus bagi faham, maknanya
apabila kesudahan hidup kita pada mati kita itu minal muqarrabin. Ya, adapun apabila kesudahan hidup kita, amin ya Allah, dan jika dia mati, maka dia tergolong dalam golongan orang-orang muqarrabin, ya, farauhun wa raihanu wa jannatu na'im. Maka apa didapat oleh golongan muqarrabin? Maka dia akan dapat rauhun wa raihanun. Ya, dia akan mendapat kerehatan yang paling tinggi, raihanun dan nikmat, wa jannatu na'im dan syurga yang penuh dengan kenikmatan. Allah marzuqna. Ya, kena spontan baca ya. Allahumma rzuqna, Allahumma rzuqna. Ini penting sangat. Ya, sebab manusia hidup dia buat baik, tetapi baik sebenar dinilai apabila kita berada di penghujung kehidupan. Bagaimana mati kita? Maka sekarang pagi ini kita cakap, ya Allah, matilah aku dalam golongan muqarrabin. Ya Allah, rezekikan aku mati dalam golongan muqarrabin. Ya. Kemudian rauhun wa raihanun wa jannatun na'im. Itu golongan pertama. Kemudian pada ayat 89 tu berapa? 90 ya, kita tengok. Wa amma in kana min ashabil yamin, dan jika dia tak berada pada kelompok daripada golongan muqarrabin yang paling tinggi, ya, yang kita dah sebutkan, golongan yang paling tinggi daripada 3 kelompok tersebut adalah golongan muqarrabin. Tapi kalau dia tak boleh berada pada golongan muqarrabin, maka dia ada daripada ashabul yamin. Ya, ashabul yamin. Apa dia dapat? Maka wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Maka akan dikatakan bahawa salam, ya, salam, salaman, salama dalam surah Yasin. Tuan Jiwan, ahlan, ahlan bik. Dan yang lain juga sebenarnya kan. Nantikan Tuan Haji je ya. Sebab Tuan Haji tak sihat sikit. Yang lain nampak sihat. Saya tengok tadi berlari naik tangga kan. Tuan Haji dia satu-satu. Jadi saya tegur tu yang kebetulan. Tuan Haji siapa yang selalu bawa Tuan Haji Wan, selalu cerita perkembangan. Kalau Tuan Haji Wan tak ada, Tuan Haji akan cerita kat kami, Tuan Haji macam ni. Alhamdulillah. Terima kasih ada sahabat yang baik. Baik. Apa dia dapat? Maka fasalamun. Maka salamun adalah ucapan salam. Ya, ucapan salam. Laka min ashabil yamin, maka ucapan kesejahteraan bagi orang yang kalau dia berada dalam golongan ashabil yamin. Amin. Maknanya amin ni dia juga. So maknanya kita mesti tak 2 kelompok ni je. So sama ada atas rauhun wa raihanun wa jannatun na'im ataupun salamun. Kita minta ucapan salam laka min ashabil yamin. Dalam surah Yasin, ya, kita apa? Salaman. Oh, dalam surah ini juga ya, salaman, salama. Dalam surah Yasin, salamun qawlan min rabbir rahim. Baik. Itu semua adalah ucapan untuk ahli syurga. Ucapan untuk ahli syurga. Maknanya ucapan selamat datang daripada pemilik syurga. Sehingga kalau kita tengok dalam surah Yasin, Allah cerita nikmat. Akhir sekali nikmat yang paling best, macam kita pergi kan, dijemput ke istana ni, contohlah, dijemput ke istana, dijamu dengan makanan-makanan yang sedap, tetapi tak sempurna, melainkan kita dapat berjumpa dengan tuan rumah. Kan? Okey, tak payah istana lah payah sangat. Kan? Kenduri kahwin. Kan? Seronok pergi kenduri kahwin, makan pula.
Tak ada pun jumpa, oh selamat datang, kan? Sekecil itu pun kita rasa bahawa rupanya kalimah salam, salam itu penting untuk kita. Ya, sebab pemilik syurga tersebut. Jadi kalau kita makan nikmat syurga, nikmat-nikmat itu tak cukup sempurna lagi sampailah kita mendapat ucapan salam, salam. Tapi insya-Allah nanti kita cuba datang balik ke belakang. Apa beza pasti golongan muqarrabin, dan apa beza rauhun wa raihanu wa jannatu na'im, dan kemudian ucapan salam laka min salamun laka min ashabil yamin. Baik, yang kita tak nak, sepanjang saya cakap, tolong cakap perlahan-lahan. Wal iyadu billah. Bila saya baca je, dengar, kita baca wal iyadu billah. Kalau kita baca seorang, berhenti kat sini, kita baca wal iyadu billah ataupun a'udzu billah ataupun a'udzu billah min dzalik. Macam mana? A'udzu billahi min dzalik. Aku berlindung dengan Allah dari yang ini. Min dzalik, yang itu. Maksudnya yang dibacakan tentang ayat ini, kita terus berinteraksi dengan maksud ayat ini. Maknanya minta jauh, ya Allah, janganlah aku tergolong dalam golongan ini. Apa golongan dia? Wa amma in kana minal mukadzibin. Maka Allah kata kelompok yang berada pada kelompok ashabus shimal. Allah tak kata ashabus shimal lagi dah, tapi Allah terus bagi tahu tentang identiti golongan ashabus shimal. So identiti dia adalah mukadzib. Mukadzib. Apa maksud mukadzibin? Orang yang mendustakan. Ya, dia itu dustakan. Ini yang kita wal iyaz billah, wal iyaz billah, wal iyaz billah. Ya. Ya. Orang yang sifat pertamanya adalah mukadzib. Ya, mukadzib, isim fa'il. Ya, kadzdzaba yukadzibu takdziban. Mukadzib. Ya, mukadzib. Mukadzibun, mukadzibani, mukadzibuna. Mukadzibatun, mukadzibatan, mukadzibat. So mukadzibun adalah kelompok orang yang hidup dia mendustakan. Ya. Waliyazbillah, ya Allah. Itu isim fa'il yang pertama. Maknanya sifat pertama dia, perbuatan dia adalah identik, dia adalah identiti, dia adalah mendustakan. Yang kedua ialah dhalin. Ialah mereka itu adalah dhal, orang yang sesat. Orang yang sesat. Ya. Jadi ingat tak balik bahawa sebenarnya bila kita minta pada surah Fatihah, yang surah Fatihah disebut sebagai ibu Al-Quran, maka ketika kita sebut ihdinas siratal mustaqim, hidayahkan aku jalan yang lurus, maka kata ulama seluruh 113 surah yang lain adalah sebenarnya nak menerangkan makna hidayah. Jadi whole Al-Quran ni nak cerita hidayah tu apa. Sebab itulah Alif Lam, ayat pertama Baqarah, Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fi hudan. Nampak tak? Hudan lil muttaqin. Maknanya Al-Quran ini keseluruhan surah adalah untuk cerita tentang petunjuk bagi orang bertakwa. Dan sebab itulah dalam surah Fatihah kita kata, ya Allah, tunjuk aku ya Allah jalan yang lurus. Jalan lurus itulah jalan orang takwa, ya. Selain daripada jalan lurus, jalan bal, ya. Jadi ya Allah, wal iyaz billah. Maka apa jadi pada orang-orang yang mukadzib dan dhalin ini, ataupun mereka ini adalah ashabus shimal? Fanuzulun min hamim, maka sambutan yang disediakan bagi mereka adalah air panas yang menggelegar. Fanuzulun, welcome drink dia. Kita pergi hotel 5 bintang dapat welcome drink, kan? Kan? Oh.
Jom, so untuk mereka nuzulun min hamim. Hamim maknanya adalah air panas yang menggelegak. Waliyazbillah. Semua ni waliyazbillah. Wa tasliyatu jahim, sesungguhnya segala yang disebutkan itu wa tasliyatu jahim, ya, wa tasliyatu jahim, tasliyah maknanya pembakaran, jahim daripada api neraka jahanam. Maknanya yang menggelegakkan itu bukan api dunia, tetapi tasliyatu jahim, yang membakar itu adalah daripada neraka jahanam. So kalau welcome drinknya air yang dipanaskan daripada neraka jahanam, maka tempat dia adalah dalam neraka jahanam. So maknanya seperti mana air itu menggelegak, maka darah dalam badan manusia yang dibakar dalam neraka jahanam juga menggelegak. Seperti mana otak, ya, kalau kita masak lemak cili api, otak kat Nogowi 9 tu kan, dia masak-masak kan, nak bagi masak, maka otak manusia juga menggelegak. Ya, bahkan yang paling kecil daripada abu neraka jahanam itu, kata Nabi kan, yang paling kecil yudamu tahta akhmasi qadamai. Yudah, diletakkan tahta akhmasi qadamai. Kaki kita tu, kita tengok kaki kita, tapak kaki kita, dia ada satu tempat nama akhmas qadamai, tempat lekuk. Kaki kita tu, kaki kita pijak, tinggal footprint tu, kita punya apa? Kaki kita tu dia ada macam, yang tak ada tu itulah lekuk, yang kalau air dia tak kena kan. Maka kat situlah kata Nabi nak bagi tahu neraka yang wa tasliyatu jahim. Ini bukan tasliyatu jahim, jamratan, satu jamrah, ya, satu macam kerikil kecil daripada neraka jahanam tu, ya, macam kita lontar jamrah tu kan, takkan besar, ada ke? Sebab nak makbul sikit kan, Masya Allah, ya, nak supaya makbul haji kita bukan senang kumpul duit, ya. Subsidi dah tak ada kan, Masya Allah, bayar infun 30,000 bawa butter kan, butter blok balik, boleh ke? Melontar jamrah. Jamrah maknanya adalah kerikil, ya. So maknanya kata Nabi, jamratan, satu kerikil daripada neraka jahanam diambil, yudah, diletakkan tahta akhmasi qadamai, di bawah lekuk kakinya, yaghli minhuma dimaghahu, yaghli minhuma dimaghahu. Sebab kita ni semua yang dikasih sekalian, yang jadi sakit tu kenapa? Tahu tak kenapa kita makan Panadol? Kita rasa tak penting. Sebab yang menterjemahkan sakit adalah otak. Sebab tu dia bagi drug. Sakit tu ada lagi, tetapi dia dah pergi ke otak, dia pergi kepada bahagian yang membagi tahu sakit, dia pergi, dia confusekan, dan sakit masih ada, tetapi tak rasa sakit, kan? Sebab itulah kalau kita tengok bius kan, bila kita potong, kan, bila kita potong sakit, tapi bila dia bius potong tak sakit. Sakit tu ada, tetapi tak diterjemahkan oleh siapa? Otak. Alhamdulillah. Yalah kan? Apa lagi nak bagi tahu? Kenapa di sini, kenapa Nabi kata tiba-tiba letak kat kaki, otak menggelegak sakit? Kenapa Nabi kata yudhamu tahta akhmasil qadamai? Patut kat sinilah sakit, sebab dah tak nak bius. Maksudnya otak yang nak terjemahkan sakit pada kaki tak tahan sampai dia punya sakit, hatta yaghli, sampai menggelegak. Menggelegak maksudnya otak tersebut kerana saking sakitnya menggelegak kerana kesakitan yang ada tersebut yang tak boleh. Begitu juga aku panca kan? Aku panca konsepnya sama ya. Dia pergi pada nerve supaya nerve tersebut, saraf tersebut tak connect dengan otak, maka otak tak boleh translate bahawa kita sakit. Ya. Sebab tu yalah, kadang-kadang kalau kita cerita balik kan, bila kita banyak sangat gunakan drug kan, itu yang berlaku di akhir zaman. Banyak orang kata mati tiba-tiba, mati faja'ah, mati terkejut. Sebab semua
yang nak memberi maklumat sakit, kita dah biuskan. Dan akhir sampai pada maksimum, dia tak bagi maklumat dah. Sebab bila kita pening, hakikatnya adalah sakit tu ada. Cuma drug paracetamol itu adalah untuk supaya otak tak boleh baca sakit tersebut. Dia maklumat dia tak hantar. Maknanya otak tak rasa sakit. Otak tak rasa sakit, ya. Itu yang bahaya ubat-ubatan yang base kepada drug, kan. Jadi tapi itulah, sebab itu pilihan yang ada pada hari ini sistem, cikgu, kan. Yang ada pada hari ini itu sistemnya. Maknanya kita cepat je. Sedangkan setiap signal daripada badan kita, bila dia sakit, sebenarnya dia adalah simptom. Bila kita mata merah, itu bukan penyakit, itu simptom. Dia nak show something else. Dia nak beritahu ada benda lain kau punya masalah. So dia mesti tunjuk signal. So badan kita akan bagi signal supaya kita tahu. Kita pula kan naik kereta, kan, tiba naik signal, minyak habis tu normal, kan, panas, enjin panas, kan, dia pergi hit, kan. Kita pun pergi kat format, tolong buang signal ni. Itulah kita hari-hari pergi ke klinik, tolong buang signal ni. Doktor pun buang signal. Nampak tak signal? Tak ada. Alhamdulillah, mata merah tak ada dah. Tetapi penyebab mata merah, batuk, kan? Batuk kita tu adalah satu mekanisme bagaimana paru-paru kita nak keluarkan kuman ataupun virus yang ada kat dalam. Apa lagi cara dia? Ada lagi cara? Tak ada cara. Dia kan bukan boleh kontak grab. Datang grab masuk dalam, bawa keluar. Dah. Maka dia buat mekanisme dia adalah melalui batuk. Dalam paru-paru ada mucus, ada dia punya lendir. Dan lendir itulah yang menggumpal kuman tersebut. Kita pun keluarkan. Dan kita pun jumpa doktor, buang pula batuk, buang kahak. Bila buang kahak, kahak itulah yang sebenarnya untuk mengeluarkan kuman-kuman. Tapi kalau kahak tak ada, so kuman akan ada kat sana, kan? Jadi Allah buat kita, badan kita ni dengan satu sistem. Allah buat semua sistem, tetapi dia jadi susahlah sebab kita dah rosakkan sistem daripada kecil lagi dah. Dan akhirnya dia bukan mengikut apa yang sepatutnya, tetapi terpaksa dah alter lah. Macam kereta format lah, kereta format ataupun rumah kontraktor, kan. Rumah orang dia buat lawa, tapi rumah dia Masya Allah format dia kereta, ya Allah, kan. Kita dia bagi pinjam, kan. Cik, pakailah kereta ni sementara. Kita pun tak reti nak buka dia punya kereta dia. Terlampau sangat dia punya ubah sana, ubah sini. Jadi itulah yang berlaku pada badan manusia. Kita ada sistem dalaman yang sebenarnya boleh menyembuh diri kita sendiri. Tetapi tengoklah apa yang paling merosakkan kita, ya. Antara benda paling merosakkan kita ni semua lah. Ni cerita sembang-sembang, ya, boleh ke? Boleh. Nama tak jumpa, kan? Sembang lah, alhamdulillah, kan? Tengok dah tak boleh pula keluar. Ingatkan Kak dah nak keluar dah. Saya kata sembang je. Apa dia? Perkara yang paling rosakkan sistem adalah tidur. Tengok yang ngantuk tadi, apa hal pula ni? Nak mengata aku ke depan-depan. Kata tak. Maka maksud tidur, maksudnya bila kita tidak jaga tidur. Bila kita tidak jaga tidur pada waktunya, itu merosakkan sistem dalam badan kita, ya. Kita tak jaga tidur kita, ya. Sebab itulah the best tidur, saya baca yang ditulis oleh pakar perubatan juga mengatakan bahawa tidur terbaik adalah bila Isyak, ya. Isyak makna lepas Isyak lah. Maksud lepas Isyak, jangan apa ni? Jangan bertangguh-tangguh, kita pun tidur. Kadang-kadang masyarakat kita makan, kan, lepas Isyak. Datuk Abang Haji kita bawa balik daripada masjid, nampaknya, kan, makanlah dulu. So bila kita makan, maknanya badan kena ambil masa untuk bekerja berat. Sebab dalaman kita akan bekerja berat apabila kita makan. Maka sebab tu bila kita makan, kita rasa nak relax dululah, takkan nak tidur terus, kan. Dan akhirnya drag masa kita, ya. Sebab
rupanya kita dan matahari memang sangat ada kaitan. So, kenapa isyak dinamakan isyak? Sebab bukan sekadar matahari tak ada, seluruh remang cahaya matahari dah tak ada. Dan itu adalah the best masa untuk kita tidur. Ya, the best masa untuk kita tidur. Dan bila kita tidur, dan kemudian sebab itulah bangun bagus ketika telah ada remang matahari, bukan ketika matahari dah mula naik. Tetapi sebab bila kita bangun, maknanya matahari tak ada, masa tu kita tidur. Bila matahari ada, maka kita pun dah bangun. Itu terbaik. Sebab tu Nabi dalam hadis, kana yanamu awwalul lail wa yaqumu awwalun nahar. Adalah Nabi itu tidurnya awal malam, bangunnya awal hari. Kan? Di sini alhamdulillah nampaknya kita semua, saya tengok tak ada masalah. Tapi kalau saya cikgu kita budak anak-anak kita hari ini belajar di universiti, kalau buat problem, kalau jumpa dengan bagian hal ehwal student, itulah di antara masalah. Dia orang malam-malam, dunia ni baru mula pukul 2, pukul 3. Semua itu adalah nak haya-wayakan sistem dalaman. Sebab sistem dalaman mula sekali tidur, itu paling penting. Sebab tu Allah sebut tidur itu dalam Quran, waja'alna naumakum subata. Kami jadikan tidur kamu itu adalah untuk mengukuhkan diri kamu. Bayang, tidur. Jadi tidur sangat, jangan tidur sekarang. Dengar dia alhamdulillah, terus masya-Allah. Jangan. Tidur tu bukan sekarang. Kalau sebenarnya tapi jangan kecil hatilah. Kalau kita mengantuk tidur je tak apa. Ya, saya tak nak malam tidur macam rasa bersalah nak tidur kan. Kalau rasa macam tak tahan sangat pada umur kita lah, pada umur kita, maknanya just ambil je. Power nap katanya. Power nap. Okay? Sebab power tu panjang sangat. Dia power nap kan sat je kan, dalam 5 minit kita dapat fresh balik kan. Baik, nombor satu kan. Yang kedua yang lebih itu adalah makanan. Makanan itu tak dapat nafi kan. Makanan. Ya, sama. Sebab tidur petang, tidur lepas asar kan. Tidur lepas asar memang akan sangat tarik kita punya tenaga kita. Ya. Sebab dia matahari, ramai mungkin orang tak dapat kajian lagi secara komplit, tapi secara praktik orang rasa benda tu kan. Kita rasa lemah, kita rasa pening, kita rasa apa ya. Tapi kalau tidur Haidullah lain pula kan. Tidur ketika tengah hari itu, ya. Ketika tengah hari sebelum zuhur, yang Haidullah tu. Ingat tak Haidullah tu apa? Haidullah adalah waktu sebelum zuhur. Ya, waktu sebelum zuhur. Ya. Dan zuhur ni bila ketika matahari itu dia dah zawal, ya. Bila dia dah zawal, dia dah sedikit bukan tepat atas kepala. Zawal maknanya condong, gelincir, dalam bahasa klasik gelincir kan. Tapi waktu sebelum itu adalah the best Haidullah. Walaupun sebab bila sebut range waktu tu katalah lepas zuhur sikit, makna dah sembahyang, ya masih consider masih waktunya. Tetapi kalau nak tanya betul-betul, sebab Haidullah adalah masa. Sama juga sahur kan. Sahur apa? Sahur juga masa. Orang ingat makan kan. Asal sahur makan kan. Sahur adalah masa sebelum subuh, sebelum fajar. Sebelum fajar itu masa, nama masa itu sahur. Maka bila kita sebab kebanyakan kita sebab dah nak habis waktu pun tak boleh makan, kita akan makan pada waktu itu, dan aula dan afdal mengakhirkan makan sampai pada waktu sahur. Waktu sahur, bukan makan sahur. Ya, tapi tak apalah, tak jadi masalah, bukanlah jadi satu isu pun. Tapi sampai akhirnya orang ingatkan sahur tu makan. Kan? Sahur adalah masa, Haidullah adalah masa. Okey, baik. Tak cerita je. Hanyalah cerita je ya, benda-benda tentang kesihatan kita ni. Sebab antara benda tanggungjawab kita adalah kesihatan. Ya. So, kenapa saya nak cerita tadi? Kenapa wa tasliyatul jahim
Maknanya kalau welcome dengan air panas menggelegak yang dipanaskan oleh api neraka, maka bila masuk dalam neraka, maka seluruh seksanya direct daripada api neraka. Maka saya nak sebutkan bahawa kaitan kenapa Nabi sebut yaghli min huma dimaghahu. Kenapa menggelegak otaknya? Sebab kita katakan tadi, seluruh rasa sakit itu sebenarnya yang kata sakit adalah otak. Yang kata sakit adalah otak, ya. Sebab itulah maaf sebab itulah kan hukuman mati paling tak sakit adalah pancung. Pancung. Sebab yang translatekan sakit pada badan siapa? Otak. Tapi bila otak dah tak ada, ngeri kan cerita, tapi tak bercerita sebab tu Islam punya hukum adalah pancung. Sebab pancung adalah tak sampai satu saat, maka orang tu tak rasa sakit. Nampak dia macam, sebab tu termasuklah juga binatang sembelihan tu, yang dipotong tersebut adalah semua maklumat sakit pada badan. Cuma proses badan dia berinteraksi dengan darah untuk dia pump keluar, jantung pump keluar, dia tak sampai ke atas, maka dia dah ada bocor. Itu semua kita nampak dia macam menggelupur. Semua itu adalah proses dia nak mengeluarkan darah dan semualah sistem dia tu, tetapi dia tak rasa sakit. Compare tu kalau yang lain, apa tu? Gantung tu nak boleh sampai dia punya terhenti sistem, maknanya otak tu terus menafsirkan sakit sampai mati. Yang ni mati. Macam tu je. Nampak macam ngeri kan? Tetapi sebab saya tengok dalam satu macam mana kesakitan kematian, dan sebab barat biasanya menganggap bahawa Islam tu zalim kan, memancung tu zalim. Maka pada ketika itu, tapi bila dibuat saintifik, rupanya yang paling teruk adalah elektrik. Sebab yang elektrik tu dia pergi kepada semua kesakitan saraf dia tu, ketika otak masih bagi tahu maklumat kepada badan sakit sampai dia mati, ya. Dan satu lagi yang pakai apa tu? Injection kan? Injection pun juga adalah satu benda yang sangat menyeksakan. Ya, zaman dulu lagi banyaklah pakar zaman dulu, ya. Kalau dalam Bible lagi dahsyat kan? Bunuhnya macam mana? Siapa tahu bunuh macam mana kalau seorang tu membuat satu benda yang keji? Dalam Bible dia tulis, letak paku kat dinding, paku besar, hantukkan muka orang sampai mati. Itu cara dia. Pergi kat depan tu hantuk sampai dia mati. Alhamdulillah. Okeylah. Baik, jadi sebab tu saya pergi corner sikit, semoga Allah sihatkan badan kita, ya. Dan seboleh mungkin Allah bagilah kita sihat. Kita tidak boleh elak untuk kita menjadi makin tua, betul kan? Tetapi kita boleh doa pada Allah sihat ketika kita di usia tua. Namun kalau ada yang sakit, ya, kan Nabi kata tuhurun insya-Allah. Positif bahawa Nabi kata tuhurun. Apa maksud tuhurun? Penyucian insya-Allah. Penyucian insya-Allah. Maknanya kesakitan itu bukan sesuatu yang azab ataupun malapetaka daripada Allah untuk seseorang, tetapi tuhurun. Ya, tuhurun bermaksud sama ada menghapus dosa kita atau mengangkat darjat kita. Ya, menghapus dosa kita atau mengangkat darjat kita. Jadi semua benda dalam Islam kena lihat secara positif, ya, positif untuk kita bertindak secara positif. Itu je lah. Okey, ya Allah sihatkanlah kami, ya Allah sihatkanlah kami. Bukan apa, kebetulan saya pun baru balik daripada Kedah, lepas tu terlibat. Saya memang suka juga macam kalau kita dapat makan zaitun. Sebab zaitun tu ialah memang dalam Quran, dalam hadis, dalam Quran tu sendiri menyebutkan tentang tak ada pokok yang Allah puji dengan begitu banyak pujian melainkan zaitun.
Dan zaitun tu pula hari ni orang kaji bukan sekadar pada buah untuk kita dapat secara cold press, ya. Sebab the best extra virgin adalah dia jangan go proses, dia jangan proses dulu. Kadang-kadang dia proses sampai dan kemudian dia buat press. Tetapi the best adalah dibersihkan, dibuat secara maknanya terus ditekan untuk dapat tak ada langsung dicemarkan oleh sebab haba kadang-kadang dia mencemar dia punya kualiti minyak zaitun tersebut kan. Jadi sebab tu kita ambil extra virgin, itu sangat bagus lah kan, sebab dia pakai cold press. Dan kemudian zaitun pula ada yang terbaik kan, zaitun terbaik agak-agak bagaimana zaitun terbaik yang Allah sebut dalam surah An-Nur, Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujajah az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah. Allah puji satu pokok yang dari dunia ini, namanya pokok zaitun. Dan pokok tu pula, ya, Allah bukan puji pada buah dia, bukan zaitun, bukan pada dia tu, tetapi pada syajarah itu sendiri, pada pokok tu sendiri. Apa sifat pokok yang Allah gambarkan tadi? La syarqiyah wala gharbiyah. Bagaimana pokok yang tak boleh ada syarqiyah wala gharbiyah? Kata ulama tafsir, kita tengok dalam Ibnu Kathir, ya, Ikrimah sebagai contoh, Mujahid sebagai contoh daripada kalangan tabi'in, dia kata pokok yang duduk di padang pasir. Sebab padang pasir ni pagi dipanas oleh matahari, petang dipanaskan oleh matahari. Dan pokok yang macam ni, maka dia akan mengeluarkan hasil yang terbaik. Kan? Jadi kalau kita cari hak zaitun macam tu, berbala untuk diri kita. Sebab bila Allah puji, berkat, masuk berkat dalam diri kita. Dan rupanya orang barat sendiri pun bila dibuat kajian, Masya Allah, rupanya orang yang consume dengan betul kan, dia dapat repair banyak masalah tak boleh tidur malam, masalah anxiety, ya, kadang-kadang kita panic rasa macam takut, gelisah, takut tiba-tiba gelisah gila, berdebar gila-gila. Semua tu adalah sistem yang dah berlaku yang tak berapa betul dalam kan. So kalau kita go balik secara natural, so dia akan pulihkan balik, ya. Jadi sebab tu Masya Allah, terbaiklah kita dapat, ya, terbaik untuk kita consume, ya, berbanding dengan consume drug, ya. Tapi kalau doktor suruh, ambillah, jangan pula, ya, ada orang memang jangan pakai doktor, no. Sebab akhir sekali jumpa doktor juga, kan? Jangan menaga sangat kan, sombong sangat. Tapi kita ada untuk bantu kita sendiri, insyaAllah. Dan banyak kadang-kadang doktor kata, baguslah Encik ni kan, dulu tak apa yang Encik amal, dia pun nak tanya kita balik kan. Baik. Dan sebab apa kita cakap? Sebab bila kita doa kan, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, ya Allah bagilah selamat pada agama, wa afiyatan fil jasad. Nombor dua yang kita minta dalam hidup ni adalah setelah agama, terus afiah pada jasad. Minta afiah pada jasad. Jadi kita minta lah, insyaAllah, ya. Kita doa ni yang muda ni terutamanya, kan? Baik. Wa tasliyatu jahid inna hadza lahuwal haqqul yaqin. Yang kelima, sesungguhnya segala yang disebutkan itu adalah haqqul yaqin, kebenaran yang pasti, ya, haqqul yaqin. Dan akhir sekali lagi Allah minta kepada kita, fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah dengan memuji nama Tuhanmu yang maha besar. Jadi Allah minta kita puji nama Allah, ya, sebab bila kita memuji nama, maka kita bermaksud memuji kepada yang diberi nama tersebut, ya. Fasabbih bismi rabbikal azim, maka pujilah dengan nama Tuhanmu yang maha besar.
Sebab itulah kita pun duk sentuh banyak kali sebelum ni kan. Jadi Allah ni bermula dengan makrifahnya dengan nama Allah. Jadi kalau tiba-tiba kita orang berakidah ni, tiba-tiba kita benarkan orang-orang yang tak beriman mencemarkan nama Allah, kat mana ada tasbih tu? Ya, kita duk hari-hari baca pasal Bismillahirrahmanirrahim, tetapi orang tu kata Allah ada anak. Ya, Allah tu dia bersenyawa dengan seorang manusia, dilahirkan manusia. So, di mana dikatakan mensucikan nama Allah? Sebab bagi kita tidak berlaku. Ya. Manakala tu kita tak boleh redha sepatutnya. Okey, baik, alhamdulillah rabbil alamin, kita sampailah ke penghujung daripada surah Waqiah. InsyaAllah kita akan masuk pada surah yang lain pada masa akan datang, insyaAllah. Baik, sikit lagi saya naik balik ke atas, ya. Kita buat summary dia punya tu. Ya, apa dia punya summary dia? Ni adalah cerita tentang bagaimana keadaan orang itu masa mati. Ya. 3 kelompok pada masa mati. Dulu saya dah buat rajah dekat Baba Hitam kita, ya. Ada kan, begin with the end, bermula dengan satu benda yang tak ada pengakhiran, itu akhirat. Ya, kita ni ada satu pengakhiran yang tidak ada pengakhiran. Kan? Pengakhiran yang tidak ada pengakhiran adalah akhirat. Sebab akhirat itu tidak ada akhir. Ya. Itu yang saya terkejut baru ni, yang ada sebab ada kata Allah tu apa tu? Allah tu ada awal kan. Boleh ada ustaz mengajar Allah ada awal kan? Sebab dia kata dalam Asma' Husna kata Allah al-awwal. Bila tak suruh ngaji sifat 20 kadang-kadang tak nak, tapi bila terjemahkan Allahul awwalu, maka dia kata Allah tu ada awal. Saya nak tanya, apa hukum kalau kata Allah itu ada awal? Adakah itu Allah? Tetapi dia kena base kepada perkataan Allahul awwalu. Dia berhenti kat situ nasib baik. Kalau dia pergi al-akhir, Allah ada akhir, maknanya Allah tu lama-lama mati juga. Jadi betul tentang akidah. Maknanya akidah salah. Dok mengajar macam-macam, akidah salah. Jadi sebab tu kalau kita mengaji dengan cara yang sepatutnya, kita akan nampak bahawa perkataan-perkataan yang seperti tak difahami itu ada cara memahami yang telah diajar oleh ulama. Kita duk sombong, tolak bentuk, akhirnya keluar kenyataan Allah itu ada awal. Mana ada Allah tak bersifat qadim. Qadim itu ialah satu benda yang secara semula jadi tidak ada awal. Sebab dia kata Allah itu nama Allah yang kita baca tadi, al-awwalu. Kan kita kata awal. Awal tu dia kata orang Arab faham ada awal. Bahaya tak? Bahaya. Okey, kita mengaji tauhid hari apa? Hari? Datang mengaji, jangan tak datang. Bahaya kalau nak mengaji Quran, tafsir, mengaji hadis, mengaji fiqh, tak mengaji tauhid. Jumpa ayat-ayat yang macam tu, tiba-tiba duk terjemah Allah ada awal. Allah ada awal, maka Allah ada akhir. Apa yang kita kata? Apa yang kita tasbihkan kepada Allah? Allah yang macam mana yang kita nak sebutnya? Jadi sebab itu sangat berbahaya. Saya pun sendiri, Masya Allah ya, saya mengajar tauhid di tempat lain, tetapi punya keras ya. Ada anak murid separuh tak datang. Kenapa? Sebab tanya ustaz jangan mengaji tauhid. Tauhid itu tauhid falsafah, tauhid syirik. Masya Allah. Saya tak tanya orang Greek mana hak yang ucap asyhadu an la ilaha illallah. Yang kalau kita ambil falsafah Greek, tentulah orang Greek itu masuk Islam kan? Kalau kita pakai falsafah Greek, maka tentulah orang Greek itu sendiri masuk Islam, membahaskan apa yang kita bahas. Tak ada kena-mengena dengan cara mereka. Cuma secara semua mesti pakai akal. Betul tak? Sebab tu Sayyidina Ali berkata, ya, dia kata kemuliaan ini innal makarimal akhlaq mutahharatun fal aqlu awwaluha wad dinu thaniha wal ilmu thalithuha wal hilmu rabi'uha wal judu khamisuha wal birru sadisuha wal arfu sabiquha was sabru thaminuha was syukru tasimuha wal linu ashiruha. Semua benda dia buat pada akal lebih dulu. So kalau kita tak tahu ragam akal, lepas kita nak minta dia menilai sesuatu benda. Sebab tu dalam pengajian tauhid
dia akan sentuh supaya kita tahu ragam akal. Akal tu dia work bagaimana. Kalau kita tak tahu bagaimana dia work, so macam mana dia nak menimbang sesuatu perkara? Kita kata, oh bila akal saja, itu daripada falsafah. Oh, akal adalah satu kajian dalam ilmu semua benda. Sebab Allah kata, afalam ta'qilun. Apa kamu tak berfikir? Sebab bila berfikir, kita kena tahu ragam akal. Akal ni dia ada dia pattern, dia punya ragam cara fikir. Oh, kalau menetapkan ini, kita menafikan ini. Kalau kita menafikan ini, kita menetapkan ini. Itu normal, kecuali kita yang belitkan dia. Kan? Saya kecil. Sebab ilmu ni tuan-tuan ada dua kan. Satu yang kita mahu. Ini yang bahaya di akhir zaman ni. Sebab kita akan pergi pada ilmu yang saya mahu, yang saya suka. Tetapi ingat, ilmu ada satu lagi yang kita perlu. Yang kita perlu. Saya tak mahu, tapi perlu. Alah, kita sekolah dulu kan. Kalaulah tanya pada orang lelaki, saya tak tahu perempuan, pergi sekolah ikut ilmu yang kita mahu. Saya akan tanda daripada kelas pertama sampai akhir pendidikan jasmani. Ilmu yang saya mahu. Tapi adakah itu yang kita kena lalui? Kita kena lalui matematik, kita kena lalui bahasa, kita kena lalui sejarah. Kita tak mahu, tetapi kita perlu. Tak semua orang mahu. Ya, tak ramai orang, oh saya sukalah matematik, tak ramai. Ya, sebab kadang-kadang matematik tak best. Bukan sebab ilmu tu tak best, yang mengajar tak best. Kadang-kadang macam tu kan. Jadi bila tak mengajar tak best, dia salahkan matematik. Tetapi kadang-kadang cikgu tu, kadang-kadang dia pun tak berapa nak faham nak mengajar macam mana. Sebab mengajar ni untuk makluman semua, dia ada satu masalah. Apa yang kita tahu tu lain, tetapi nak transfer apa yang kita tahu tu benda lain. Ya, tahu benda lain tapi nak transfer itu benda lain. Tu kena ahad dia kan. Kat sekolah dia, cikgu-cikgu dia belajar pedagogi segala macam. Sebab macam mana yang dia tahu? Kita yang tak pedagogi tu yang macam mana budak ni kan? Kita malah budak. Kita tak faham. Sebenarnya kita tak pandai nak transfer knowledge tersebut. Baik. Jadi dunia pada hari ini, bila kita belajar pakai YouTube bagi contoh, kita akan pergi apa yang kita mahu, apa yang kita suka, apa yang kita mahu, apa yang kita mahu, dan kita skip yang kita tak, yang kita perlu tadi. Dan saya masuk dalam satu kelas, boleh skip. Sebab apa? Sebab dia leceh lah ustaz, beratlah sikit. Kan? Sebab mengaji ni, ya, ilmu dia nilai itu penting dan perlu. Bila makin perlu, pahala makin besar. Makin perlu, pahala makin besar. Makin perlu, syaitan makin benci. Sebab tu syaitan datang, tak payahlah, tak payahlah. Hari-hari dia tak payahlah, tak payahlah. Kita pun memang menunggu sangat kan. Dah cerita benda-benda biasa, lepak-lepak, tak ada masalah. Cuba hari ni insyaAllah hari aku memasak insyaAllah. Kan? Mengajar memasak cara Itali insyaAllah kan. Baik juga kan. Sebab tu itu problem ilmu, itu fitnah. Bukan sekadar problem, fitnah ilmu. Fitnah ilmu adalah manusia pilih apa yang dia suka, apa yang dia mahu tanpa sedar. Sebab dia akan masuk 20 kelas yang dia mahu, tapi dia miss apa yang dia perlu. Akhirnya salah. Kefahaman dia salah, akidah dia salah, menetapkan satu keputusan tentang Tuhan salah. Macam kita kata contoh tadi lah. Contoh yang kita katakan tadi, jelas-jelas paling berbahaya. Kata Tuhan ada awal. Masya Allah, ya, Masya Allah. Tak tahu nak cakap macam mana. Baik, tapi itulah macam saya katakan tadi, ilmu dia pergi macam tu. Okey, apa yang saya cakap sebenarnya? Pengakhiran yang tiada pengakhiran. Yalah, sebab kelas dah nak habis kan. Dulu pinjam panjang-panjang, ni dah habis lah. Kita rehat-rehat kan. Alah, kalau drama siri ni kan hujung kan ada apa-apa kan. Tak tengok TV Ustaz. Tak tengok TV. Allah, Fadli janganlah macam tu Fad, ya. Fadli tak tengok drama langsung katanya, ya. Baik, semua yang saya kasih lain, tengok tuan imam kita dah marah kat saya kan. Biasa tengok TV terus keluar majlis kan. Baik, semua yang saya kasihi, maka sebab itu kita ceritakan bahawa
Okey, saya go balik summary lah dalam masa yang ada ni. Saya summarykan balik sama-sama ya. Utama Allah mulakan dengan kisah kiamat. Kan mula ayat pertama dengan kisah kiamat. Ataupun kita baca kot sebab ini dah last, hari ini dah last. Kita baca daripada mula sampai habis, nanti kita summarykan insya-Allah ya. Jom kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an fatha wa kuntum azwajan thalatha ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'amah والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو الحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم. Oke, kalau kita tengok balik, kita go through daripada ayat 1 ya. Ayat 1, idza waqa'atil waqi'ah, idza waqa'a ya, qaf waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa ya, liwaqa ya, qala waqa'atiha katibah khafidatur ya, idgham bila kunna tut khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an batha. Yang mim ada atas syabda wajib al-guna, simpan sikit untuk kita dengung ya. Haba itu ikhfa, haba'an batha wa kuntum ya ikhfa kuntum azkum izhar wa kuntum azwajan ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في jangan fi jannah fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin ala sururin مقبونا متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون
وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير kan kita selalu yang mimma je kan, kita tak penting tu kita terapkan ya. Tayrin mimma yashtahun wa hurun, jangan hurun tak lagi kan, wa hurun izhar ya, in ka'am amthal, bukan ka'am ka'amthalil lu'lu'il maknun, jazaan bima kanu ya'malun la yasma'una fiha laghwan wa la ta'thima illa qilan lan salama. Betul? Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidr al-qalam sidrin makhdud. Lagi sekali Ibrahim wa talhim mandud wa dhillin izhar dud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira. Ikhfa kan sebut kan standby untuk sebut kaf kan, wa fakihatin ka nak sebut ikhfa adalah untuk standby untuk berikutnya dan didengungkan sebentar kan. Kathira la maqo la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a. Ya, jangan baca a, jangan baca kena a ya. Faja'alnahunna abkara lanun ya. Ada kata kalau kata faja'alnahun kita dulu, lepas tu abkara faja'alnahunna abkara duruban izhar duruban asqaban li ashabil yamin thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin wa ashabus shimal ma ashabus shimal fi min wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin ولا كريم إنهم ya kita selalu innahum ya penting dalam innahum izhar innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إظهار من أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن kita selalu qul inna berarti itu wajib al-gunnah ya wajib itu qul innal awwalina wal akhirin lamaja ya kita lamaja لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم
فأغويناكم. So kum kena terus, ya. Ayyuhab, ya. Ayyuhab terus pada makhraj ba. Dan makhraj ba adalah lidah kita berkumpul naik atas isti'la, dia naik atas. Ayyuhab ba, ya. Sebab tu dia kalau isti'la dia macam dia panjang sikit, ya. Ayyuhab dia ada sikit. Ghairil maghdubi alaihim wala. Sebelum kita sebut ba tu dia sebab dia nak ambil dia tempat makhraj, ya. Ayyuhab, betul, sebab dapat ba baru kita panjangkan ba, dia jadi musaqqal, jadi berat sebab dah panjang ada syabda balun. Tapi sebab dia bukannya ma'arif dia semua, kalau kita berhenti balun dia ma'arif dia semua, tapi tak jadi mad tabi'i lah. Ayyuhab balun al-mukaththibun, pun panjang sebab ma'arif dia semua. لأكلون من شجر من زقوم, bukan qalqalah, ya, tapi huruf qaf, huruf qalqalah, bukan ada berhenti, ya. Min zaqum فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن نحن خلقناكم. bisa dengar sikit, ya. نحن خلقناكم نحن خلقناكم jangan nahnu khalaqnakum, jangan nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun afara'aytum ma tunun أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم إذهبكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحدثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكرون إنا لمغرمون بل نحن معكم أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم jangan uqsi فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن يخفى masuk ke kaf كريم في كتاب
لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعل jangan taj'alu, jangan taj'alu, taj'al ya, وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين dulu ya, jangan fa'amma bau keluar ma ya, simpan pada mi, bau kita keluar pada baris mi. Fa'amma Rauhu wa raihanu wa jannatu na'im simpan kat mim dulu. Baru bagi baris pada mim. Wa amma in kana minal mukadzibin dhalin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha lahu al-haqqul yaqin wasabbih bismi rabbikal azim. Ya, alhamdulillah. So kita dah baca sama-sama dan kita elokkan bacaan dan kita pun dah dapat beberapa idea. Nanti Fadli mungkin bila ya, kita keluarkan gambar rajah, kita tengok semua perbincangan kita buat raja-raja, kita dapat faham secara big picture dulu keseluruhan surah, kemudian bagaimana surah-surah itu menyokong kepada kerangka-kerangka daripada surah Waqiah ini, insya-Allah ya. Jadi kita akan sambunglah dengan surah lain pada masa akan datang. Jadi saya tak fikir kita beli kitab bawa Quran adalah senang. Ya, di kitab kan banyak kitab nak kena beli kan. Jadi kita bawa Quran je boleh kan, macam sekarang lah. Dulu saya cadang nak ambil satu kitab, tapi kitab yang satu-satu surah ni tak ada. Kita buat nanti. Kita siap yang kita punya, kita compile. Kita dah baca, kita dah berbincang berapa surah? Surah Fatihah, surah Yasin, surah Kahfi, surah Waqiah, dan kita akan masuk surah nantilah kita akan masuk surah yang kelima. So nanti insyaAllah satu surah tu kita buat supaya ramai orang baca amalan, tapi mungkin penerangan terhadapnya bila baca kan menarik sebenarnya untuk kita tadabbur. Dan saya sebenarnya kalau kita bincang dalam kelas mungkin kita dapat maklumat, tetapi nak lebih mendalam kita baca seorang-seorang, tengok kefahaman kita, dan kita baca, maka dia akan lebih memberi kesan pada jiwa lah. Sebab memang ibadah ni memang kita kena betul-betul bila kita baca antara kita dan Allah. Sebab Quran adalah Allah bercakap dengan kita. So Quran adalah Allah bercakap dengan kita. Solat adalah kita bercakap dengan Allah. Tetapi kita baca Quran dalam solat, maknanya jadilah kita bercakap-cakap dengan Allah. Ya, bila Quran kita baca dalam solat. So bila kita hafal surah Waqiah, kita baca pula dalam solat ya. Kita bismillahirrahmanirrahim. Dan kita dah faham dia punya keseluruhannya ya. Jadi harapan kita itulah kita semua ni datang bukannya ada perperasaan tahun kan. Jadi tak berat apa pun, tapi biarlah kefahaman kekal dalam jiwa dan hati kita, insya-Allah. Okey, cukuplah sekadar itu semua yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah kita habiskan surah ni dan kita akan sambung minggu depan. Tak ada apa-apa, insya-Allah. Tak cuti lagi? Belum ya?
bulan 12 ada yang dah ada cuti. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah kalau tak ada apa-apa, kita kalau tak ada apa-apa kan, tak ada apa-apa, kita sambung. Ya. Kalau saya ada apa-apa, kelas tu sambung insyaAllah ya. Alhamdulillah. Ya. Ada ganti. Biasanya ganti lebih baik ya. Jadi Alhamdulillah yang penting kelas tu jalan. Amin ya Allah. Masing-masing jaga masing-masing kan. Okey, baik, itu saja. Saya sudahi dengan aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la 'asri innal insana lafi khusr